Aro ro nak si mana biri thana mak tusuk mah. Ini kita tuh sana si mana tau. Ah blok katinga. Baik tu jah sarang mana muncuk. Tuna. Aku cing nama. Asli mizara aku jazuk wah. Muncuk. Fresh fresh muncuk muk sizuk mu. Tanah si mana blok biri thare gak mu. Mana kini ya? Mizajo. Mi. Masak berapa macam ba? Kaka macam mana? Masak. Dam je betul ya? Percaya mana? Percaya moha. Rakti rakti mana? Dam je mo. Kumi jema macam ko? Kumi jah. Hai. Cha mo ha, aru fitness nang khoi ko fitness pai tarang ha. Fitness touch pai tarang ha. Ya mega dungai nu. Lebo golbo khelibo. Acha bre bre chumi. Le ba. E sokar dia gasen na 500 dia gasen na ki. Aaj aaj dekho agar to kata tai to 500 kun aru fitness touch pai tar cha sarang nang. Cha sarang nu. Langa ro ko. Ama ra chano. Ayo cerita berita mati nih nak apa? Cerita mati lagi ni kerja mana ni? Cerita mati mai baku unyah mati lor. Unyah mati. Ya, no. Ini kan. Raya berapa? Ah, unyah mati lagi. Agi ni kamu. Kali thare sok pasok, yan. Mil jumlah anak tengah, tahu garis taringnya. Yeruk channel tu. Heto. Heto. Tunggu. Tunggu apa? Lima. Ha? Lima mai? N R M keep lock. Apa? Naya he abis.